Hai hai, assalamualaikum, selamat pagi. Apa khabar sahabat-sahabat saya? Moga kalian semua sentiasa sihat dan dipundangkan rahmat setiap hari. Dan kepada sahabat-sahabat saya lagi sakit, moga Allah memberikan kesembuhan kepada sahabat-sahabat saya semua. Okey sahabat-sahabat. Untuk kegiatan saya di pagi hari ini, saya nak tukar langsir. Dah lama kita tak tukar langsir kan? Ini langsir saya pasang masa time raya hari tu. Dah lama gila tak tukar langsir. So hari ni kaitan saya nak tukarlah langsir. Langsir tak ada langsir baru, tapi langsir lama tapi yang masih boleh diguna lagi. So kita nak tukar. Okeylah sahabat-sahabat, teruskan menonton kaitan saya di pagi hari ini. Semoga sahabat-sahabat saya terhibur. Enjoy. Okey sahabat-sahabat, sebelum tu saya ingin mengucapkan ribuan berbanyak-banyak terima kasih kepada sahabat-sahabat yang selalu tonton video saya. Terima kasih yang dah like, komen, terima kasih. Dan kepada yang baru menemui channel saya mengucapkan selamat datang. Terima kasih. Sudilah sekiranya like, komen, share dan subscribe agar saya di sini lebih bersemangat nak buat video-video untuk sahabat-sahabat semua. Terima kasih. Salam kenal dari saya. Okeylah sahabat-sahabat, teruskan menonton kegiatan saya di hari ini.
Thank you.
Okey sahabat-sahabat, kita stop dulu kegiatan saya sebabnya dah nak pukul 12, saya nak masak dulu. Nanti petang lepas kita nak sekolah, kita sambung balik. Okey, stay tune.